Okay guys, morning. Apa khabar? Hui, pagi ni memang pagi yang paling meriah sekali kat Melaka lah. Kita apa ni? Tengok. Sebelum apa-apa, tekan like, tekan share, tekan subscribe. Comment lah. I love you. Terima kasih support. Okay guys, ini dia. Tidak lain dan tidak bukan kereta flagship Hyundai di Malaysia lah. Hyundai Staria Staria, tengok. Hui, macam daripada angkasa lepas. Mata dia begitu sepit. Okay, mulut dia memang besar. Okay, very big grills. Very, very enormous grills. Design memang angkasa lepas lah. Okey, kita ni berada di Melaka sekarang siapa-siapa yang nak test drive apa-apa semua boleh datang So, kita jalan keliling, kita tengok apa yang dia ada, tengok dia punya door handles memang lain. Kereta ni memang besar badak. Besar badak. Kamera tak boleh masuk tau. Aku kena jalan jauh. Ha, tengok. Kereta ni ialah akan melawan dia akan melawan Toyota Alphard, Toyota Velfire di Malaysia. Harga dia hanya RM1,000 lebih daripada Toyota Alphard yang dijual oleh UMW Malaysia lah. So lebih RM1,000. Adakah ia lebih berbaloi daripada Toyota Alphard? Itulah soalan kita. Adakah ia lebih mewah daripada Toyota Alphard? So, jom kita tengok. Ini dia kunci kunci kereta flagship. Boleh mengunci pintu, boleh unlock, boleh buka pintu kiri, pintu kanan, di belakang, buka boot dan boleh remote start engine semuanya boleh. Kunci dia begitu cantik dan begitu slim sekali, tengok. Macam kapal terbang, boy. Jangan main-main. Okey, so jom kita tinjaukan kereta ni. Tinjau dengan betul-betul daripada depan kita tengok. Saya nak buka lampu dululah. Alright, ini dia rupa muka depan boleh nampak bahawa lampu depan dia berkelip-kelip sebab kita menggunakan kamera. So, biasa dia tak kelip lah kalau kita tengok dengan mata yang biasa Okey, yang dekat kelip-kelip tu ialah positioning lamp Positioning lamp dengan dia punya DRL. Dia ada mata sipit. DRL mata sipit. Lampu besar dia sebenarnya ialah kat bawah. Ini lampu besar dia atas bawah signal tu. Nampak tak? Okey, so kita tengok. Ui, dia punya lampu memang ada berapa? 2, 4, 6 biji. 6 biji untuk lampu besar. 2 biji signal lah. Dia punya grill lebih kurang sama design language seperti Hyundai-Hyundai yang lain. And then dekat bawah ni semuanya ialah apa ni, piano black. Gloss lah, gloss black. Dia punya yang ni ada sensor, ada 4 biji. Ini pun ada design tau, nampak design dia. Kena tengok. Design-design ni semua dinamakan parametric lah. Tak tahulah dia punya design language Parametric. So, dari depan dia punya muka, dia macam helmet tau, helmet. Dia macam orang asing lah. Dia helmet orang asing. Tengok. Dia dapat inspirasi dari situ lah aku rasa. Designer ni banyak tengok apa ni, cerita-cerita UFO. Dia bagi tahu aku sebab tu dia punya design macam ni. So design depan memang garang, memang cantik, memang lain daripada kereta-kereta yang ada kat sini lah. Dia punya
windscreen eh. Oh, aku rasa kalau korang beli kereta ni, baik kau pergi insure windscreen dia. Tak tahulah berapa harga. Windscreen dia besar gila. Aku rasa wiper dia maybe 30 inci. Tengok wiper dia, begitu panjang sekali. Beli wiper, jangan main-main. Ok, dekat tepi pula. Dia punya design pun senang, cantik, simple je. Tak banyak cerita. Dia punya wing mirror ialah macam gun metal grey eh. Tapi dia metallic sikit, metallic. Dia bukan metallic lah, sorry. Dia gloss. Dekat sini ada wind tunnel technology. Daripada tepi, bawah dia hitam tau. Bawah gloss black, atas macam gun metal grey. Ada signal indicator. Tak tahu sama ada macam Starex tak. Bawah ada sebiji lampu yang tak ada eh. Dia ada kamera. Nampak kamera dia? Dekat depan mana kamera dia? Ini. Ini kamera depan dia. Di bawah logo Hyundai. Dia ada, tak tahu sunroof ke moonroof. Nanti kita masuk, kita pergi tinjau. Lagi satu ialah dia punya door handle eh. Dia punya door handle memang lain. Okey, dekat tepi body colour, dekat atas gun metal grey. Gun metal grey cantik. Dia punya bentuk pun lain daripada yang biasa. Staria sebenarnya dekat Korea, dia nama van juga tau. So dekat Malaysia nama Staria macam glamour sangat. Tapi dekat Korea ada nama, ada van yang bernama Staria juga. Kita tengok eh, dia punya tingkap dari segi pembahagian size, tingkap dia lebih besar. Ini ialah satu architectural design. Okey, nanti aku cari eh. Okey, bila kita tengok kenapa tingkap dia lebih besar, ini berdasarkan architectural design yang dinamakan Hanok. Ini tradisi Korea di mana dia kata openness. So dia nak kereta ni nampak lebih luas, orang yang duduk dalam nampak terbuka lah. Dia tak terhimpit. Sebab tu Hanok architectural eh. Dia punya saiz tayar datang dengan 18 inci. Ini ialah tayar Kamho. Apakah saiz dia? Saiz tayar 18 inci. 235/55R18. 235/55R18. Depan belakang sama eh. Dia punya design rim, aku dah lupa. Design rim dia lain sikit. Dia punya rim eh, warna gun metal grey, and then dia ada diamond cut, diamond polish cut. So lain sikit, nampak cantik. Dia punya design pun memang seperti out of this world lah. Begitu lain daripada yang lain. Dengar bunyi enjin dia, dia datang dengan enjin diesel 2.2 diesel. Aku bagi dengar bunyi. Aku diam. Dengar, dapat. Okey. 2.2 diesel eh. Apakah kuasa kereta ni? Kereta ni datang dengan 177 PS, 431 Nm torque. Dia bukan paling berkuasa sekali. Dia tak tune kereta ni pada yang paling berkuasa eh. Dia tune untuk kemewahan. Kalau kita tengok enjin yang sama, dia tune Kia Carnival eh. Kia Carnival 202 PS, 440 Nm torque. Yang ni 177, 431 saja. Tapi dia punya kuasa datang lebih cepat, 1500 ke 2500 RPM. Korang boleh tahan, aku bagi technical. Aku study semalam tau, jangan main-main. Okey, dekat belakang boleh nampak bahawa dia punya seolah-olah lah, dia punya kaca belakang nampak besar juga. So kereta ni nampak lain daripada yang lain. Dia punya lampu parametrik, oi tengok, macam zaman kita budak-budak kita main brick game kan. Dia punya lampu eh. That reminds us of playing the brick game lah. Aku rasa designer ni dia punya game kegemaran ialah brick. Dia main brick kat phone Nokia dia, lepas tu main kat mana-mana kan. Okey, kereta ni datang dengan 6 airbag, ada 2 child seat dekat tengah eh, 2 ISOFIX. Kereta ni pun datang dengan 8 speed transmission, dan dia ialah front wheel drive. Datang dengan multi-link suspension eh. Multi-link suspension. Aku nak tunjuk kat belakang ni. Boleh nampak dia punya housing tak? Dia punya housing. Ini ialah housing 3D tau. Lampu merah kat dalam. Dekat luar ada lagi satu macam rangka yang clear. Boleh nampak? Boleh kau nampak? Nampak tak? Nampak.
dia punya rangka ataupun dia punya penutup cover. So lampu ni nampak cantik. Kereta ni datang dengan standard warranty. Warranty dia ialah 2 tahun dan 50,000 kilometer sahaja. Kalau korang nak warranty yang lebih, senang je. Bayar RM10,000, kau dapat warranty package 5 tahun dan 300,000 kilometer. Ini semua salah siapa? Salah BMW. BMW yang mulakan yang ni. Kau nak warranty, kau nak kereta murah, aku bagi kereta murah tapi tak ada warranty. Kau nak service package, aku bagi service package tapi tambah duit. Kurang asam punya budak. Ini semua budak-budak BMW yang rosakkan market. Okey, saiz kereta 5253mm. Dia lebih panjang daripada Kia Carnival. Lebih panjang daripada Alphard, Velfire semuanya. Paling panjang dia lah 5253. Ketinggian dia ialah 1997mm. Kelebaran. Lebar dia ialah 1997 dan tinggi dia ialah 1990. Apa yang paling best ialah kereta ni punya wheelbase 3273mm. Dia punya wheelbase lebih daripada Kia Carnival yang punya. Kia Carnival 2900 sahaja. Kenapa saya compare dengan Kia Carnival? Sebab Kia Carnival merupakan MPV yang saya duduk yang paling best sekali. Dan dia paling latest. Betul tak? Okay, so kita dah tengok kat luar. Kau tengok dia punya cermin besar. Cermin driver ni memang besar gila. Kalau aku duduk, aku rasa dia punya cermin boleh nampak perut aku. Boleh nampak perut buncit aku. Okey, jom kita masuk ke dalam. Dah banyak masa kita luangkan pasal luaran kereta ni. Dia punya cat boleh tahan dah. Walaupun dia warna macam warna perak, dia ada metallic. Metallic dia memang cantik. Oh, tengok dia punya side wing mirror. Besar gila, nampak aku? Oi, hello. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen. Komen, I love you. Oi. Share lah pada kawan-kawan. Ya, betul tak? Ha. So, apa yang lagi aku dah lupa? Okey. Kau tengok Okay, aku nak kita tengok dia tak guna tangan tau. Dia proximity saja. Dia akan buka pintu sliding. Tengok, nampak? Tangan dia tak buka, kunci dalam tangan je. Bergaya kan? Inilah mewah. Yang main-main. Dia punya terang pun sama. Boleh bawa kunci. Datang pada terang, terang akan buka. Okey, kita tengok daripada kunci sama ada saya boleh kunci pintu ke? Boleh. Memang best ni. Boleh kunci pintu. Sama lah. Sebelah sana pun sama. Kalau sini dah boleh, sana pun boleh. Kita buka dia punya boot. Kita cuba. Cih. Bagus ni. Cuba lagi sekali. Boleh tutup, boleh buka. Memang besar gila. Okey, besar gila. Okey, kita tengok belakang dulu. Kalau dari belakang semua seat naik, inilah space yang anda ada. Tapi anda boleh ke belakang kan ke belakang sampai maksima dan boleh dapat leg room lah. Lebih tempat banyak letak kaki. Okey, dia boleh tutup juga daripada kunci boleh buka, boleh tutup. So tak ada hal, memang best. So kita masuk dalam kereta dulu. Tengok pintu dia serong Sebab design kereta dia punya pintu dah serong. Seperti kereta apa, Honda Freed. Kalau kau ingat, kau tengok aku punya review Honda Freed. Dia punya cermin besar gila, boy. Kau baik beli windscreen sudah banyak-banyak. Kereta ni dia punya sini plastik sahaja sahaja plastik. Buka dan tutup plastik sahaja. Tapi di sini dia menggunakan suede. So kau tulis I love Melaka. Dia punya design kat sini ialah hard plastik sampai kat speaker grill. Grill speaker dia, speaker Bose tau. Bose. Jangan main-main. Dekat sini nampak semuanya ialah macam suede. Okey. Dekat sini tempat letak kaki biasa-biasa jelah. Dia punya seat ialah seat elektrik. Dan ini pemandangan kopi anda. Nampak macam futuristik tak? Kita masuk ke dalam, jom. Okey guys, ini pemandangan kopi anda seperti saya katakan, kita tengok ada cermin begitu rendah. Orang dari sini boleh nampak perut buncit saya. Itulah begitu rendahnya dia punya
glass eh. So ini pemandangan kopi anda. Steering Hyundai standard lah. Ini steering Hyundai yang standard. Dia punya meter kat depan. Nanti aku tunjukkan. Daripada sini ada aircon vent. Ke sini lagi satu corong aircon. Ini dia punya display. Itu corong aircon, corong aircon. Dan pintu dia pun datang dengan switch eh, switch. Dua-dua belah lah. Okay, dia punya armrest boleh adjust. Kau punya bini orang tinggi, kau punya bini orang tak begitu tinggi, semua boleh. Kalau nak peluk-peluk, tepikan dua-dua. Yang ni boleh peluk-peluk. Okey. Eh? Dia ada sensor ke? Aku alihkan tangan aku, dia ada, dia punya radio keluar. Oi, ya insan mata kaji. Tak ada pula. Aku off eh, aku cuba. Ya insan mata kaji. Tak ada. Dia baru keluar, suka hati dia dah. Okey, sebelah sana dia punya seat, tengok seat dia. Dia punya ini memang halus macam napas, seolah-olah napas leather. Ini. Ada lubang-lubang. Ada lubang maknanya ada perforated lah. So boleh sejuk ataupun aku nak sejuk ataupun nak panas. Bini kau kalau panas, kau mesti sejukkan dia, tekan. Beli kereta ni bagus bila bini kau panas, kau sejukkan dia, cooling from underneath. Eh, memang sejuk boy. Tiga eh, ui, rasa sejuk lah, boleh tahan. Okey, aku pun habis. So dia punya seat memang soft lah. Dia punya yang ni jauh sikit. Alamak, kereta 300 lebih ribu. Tak ada kapet. Sedih. Okay. So, dia kalah sikit. Tak ada kapet. Ini dia punya display. Display dia berapa inci? Ha, nanti aku ada buat kerja rumah. Okay. Seperti saya katakan, standard lah. Yang Hyundai punya display semuanya 8 inci. Dia datang infotainment 8 inci. Kereta besar, kereta kecil, kereta mewah. Semua dia sorokkan yang 8 inci. Standard. Dan dia punya meter yang ni 10.25. 10.25. So dia punya barang-barang semua plug and play je, dia masuk je. Hanya dia punya design luaran lain sikit. So butang-butang dia macam mana? Boleh tahan lah. Okay, kita cuba sound system. Bose eh, Bose. Nanti salah frekuensi. Okey, apakah perbezaan sound system Bose dengan sound system yang OEM daripada Hyundai? Seperti Palisade, Palisade tak ada Bose sound system. Yang ni lebih sedap. Yang ni lebih bergema. Okey, tak bergegau tapi bergema eh. Dia punya aircon semi digital lah. Butang-butang dia semua gloss black, cap jari confirm ada. Yang ini dia punya hazard light, start stop button dekat sini, corong aircon di sini. Dan dia punya gear masih menggunakan samalah daripada Hyundai Sonata ke Palisade ke sini sekarang sama. PRND eh. Ini ialah wireless Qi charger tau. Aku buka lampu nampak. Tapi aku buka lampu lah. Wireless Qi charger. Dan ini apa ni? Card holder boy. Jangan main-main. Ada dua USB kat bawah, ada satu power socket, ada lagi laci boleh letak barang-barang. Kat dalam pun, bawah pun ada. Memang banyak tempat nak sorokkan barang. Memang bagus. Dekat sini pula ada Staria punya storage, tempat storage. Ada cup holder. Ui, besar gila. Apa kat dalam? Tengok, kita buka lampu. Tak ada apa-apa pun. Kau boleh sodokkan chewing gum kat dalam sini. Dalam sini pun ada. Ui, duit berkepuk-kepuk boleh masuk kat dalam. Eh? Tapi macam mana nak buka yang dalam? Ada ke laci ke? Okey, nanti kita tengok kat belakang. Ada laci ke apa ke? Tak ada. Memang boleh sorok barang kat dalam bawah ni. Korang ada duit kan? Duit dari mana-mana entahlah. Sorok. Boleh sorok. Ada branding Staria kat sini. Dia punya atas. Ini rupa atas dia. Oh, dia pun ada. Aku buka eh. Jeng-jeng, dia pun ada sunroof. Nampak sunroof? Boleh bawa girlfriend ke Tasik Kenyir untuk tengok bintang ha. Betul tak? Lepas tu bolehlah cakap-cakap aku cintan padamu. Okey, dia punya sini ialah switch
Lampu dia lain sikit, lampu dia kat tepi sana warna warna kuning eh. Okey, dia punya frame lebih nipis. Dia bukan frameless tapi dia lebih nipis. So kawan-kawan yang baru jumpa kita, channel kita, sila tekan like, tekan subscribe, tekan share dan komen lah I love you. Okey, sarangi. Di sini pun sama. Ada lampu dan cermin besar. Kereta Korea semua besar sebab semua dah cantik kan. Lepas buat plastik surgery baru tukar apa ni? Baru tukar kereta. Eh, lampu putih boy. Lampu putih. Di belakang okey, kau tengok eh. Aku tekan ni. Tengok 1 2 3. Panoramic roof, moonroof. Boleh nampak? Dah buka dah. Panoramic moonroof. Jangan main-main. Okey. So, seluruh kereta dia datang dengan suite lah. Memang mewah. Nampak mewah eh. So, dari segi seat dia menang Toyota Alphard. Dari segi panoramic roof, sunroof, dia menang Toyota Alphard. Dari segi finishing ni, dia memang mewah daripada Alphard. Tapi dari segi screen, dia pun menang. Dia punya screen digital eh. Digital, korang semua dah pernah nampak Hyundai punya digital screen, aku tak tunjuk lagi. Dari segi pemanduan, aku tak tahu. Nanti aku pergi test drive, aku bagi tahu eh. Tetapi, aku nak bagi tahu kekurangan. Aku tadi buka pintu belakang. Aku cari kat depan, aku nak tutup pintu belakang. Tak boleh. Siapa yang tahu, sila bagi tahu eh. Macam mana nak tutup pintu belakang dari sini. Dari kunci, kereta kalau dah start, tak boleh tutup. Kereta kalau off, baru boleh menggunakan kunci untuk membuka dan menutup pintu-pintu di belakang. Faham tak? Dia punya seat ventilation bukan dari bawah saja tau. Dari belakang pun ada. Very nice. The seat ventilation is also from the back and the bottom. So it cools down. Those of you who have angry wife should buy this car. Pada korang yang ada isteri yang selalu panas kan, beli kereta ni. Dia tak marah pada kau. Kau buka seat ventilation bagi dia. Dia punya seat ventilation datang dari bawah dan daripada sisi tepi ni. Okey, apa lagi barang yang aku dah lupa nak bagi tahu pasal Staria ni? Okey, kita cakap pasal size Staria lah. Staria yang ni kat belakang lah, belakang. Okey, kita tengok dia punya seat eh. Seat dia belakang pun macam captain seat juga, macam si Alphard dan si Velfire. Dia punya sini ada alang-alang macam seat Mercedes S-Class sedikit. Selain daripada tu, dia punya kualiti kulit memang-memang lembut, memang-memang halus. So sini ada satu Dorsio Staria. Kalau kau dah masuk, kau boleh tekan ni untuk tutup pintu lah. Okey, jom kita masuk. Ui. Chairman nak naik kereta tinggi tau. Kereta ni agak tinggi. Aku 6 kaki pun susah nak masuk. Chairman yang tua-tua macam mana? So pada korang, kau tengok aku kunci pintu dulu. Tutup pintu dulu. Okey, ini memang sweet lah, sweet. So boleh tulis I love Melaka. Boleh. Okey, ada Bose sound system di sini. Dia punya speaker di belakang sweet tu lah. And then bawah ni hard plastik dan bawah pun sweet, sweet lagi. Boleh letak air, cawan, botol. Ini dia. Boleh letak handphone kat sini. Ini ada satu hook. Mana dia punya USB? Mana USB dia? Yang Palisade punya kat tepi. Yang ni tak ada. Alamak. Oh, dia punya USB kat sini. Minta maaf. USB kat sini. Kat bawah ni. Oh, inilah tempat nak letak duit. Simpan duit. Okey, ada dua USB. Ada Bose seat. Bose switch, sorry. Bukan Bose seat. Bose switch. Ini pemandangan depan. Cockpit anda. Macam bas sekolah sikit lah. Tengok dia punya cermin memang... memang besar gila, tapi kalau korang nak bawa jalan-jalan memang panas tengok. Memang panas terik. Okey, nak kontrol aircon daripada sini sebelah kanan. Ini aircon untuk belakang eh. Aircon belakang. Jenis aircon kat belakang ni jenis diffusing. So dia tak kuat sangat. Aku cuba diffusing ke very fusing ke. Eh, boleh tahan juga, boleh tahan juga. Kuat juga. Macam bus express. Balik kampung. Oh, balik kampung. Ni raya dah dekat ni. Nak balik kampung beli kereta ni. Okey, ada seat ventilation eh. Eh, bukan yang ni seat panas. Ventilation yang ni. Nampak tak? Yang biru ventilation. Yang merah tu, seat heating. Jangan, kat Malaysia jangan buka yang merah.
Okey, boleh adjust seat. Oh, best, best. Okey, dia ada satu fungsi dinamakan premium relaxation seat. Tekan satu butang je, kau dah duduk relax gila dah. Iaitu yang ni lah aku rasa. Ah, tengok, tengok, tengok. Oh, tengok, tengok. Kau tengok aku. Menurun macam boss boy. Hey, driver, bring me to rumah Tima. Jangan main-main. Okey, nak pergi rumah Tima pula. Okey. Dah turun tak tahu naik. Okey, naik, naik, naik. Okey, best kan? Aku tengah main seat. Okey, selain daripada itu, ada apa lagi yang aku dah buat kerja rumah ni? Okey, kereta ni datang dengan sistem... Okey, kita cakap pasal ruangan dulu. Dari segi saiz, kereta ni dia kita banding dengan Hyundai Starrex lah. Dia lebih panjang 103 mm lebih panjang daripada Starrex, 77 mm lebih lebar daripada Hyundai Starrex dan 55 mm lebih tinggi daripada Hyundai Starrex. Tapi Starrex ialah kelas yang lain lah. So dari segi wheelbase kereta ni ialah 3273. Apa tu wheelbase? Wheelbase ialah jarak antara tayar depan dengan tayar belakang. Lebih jarak, lebih baguslah kestabilan kereta. So dia pun 73 mm lebih jarak daripada Hyundai Starrex. So dia ada ambient lighting. Aku tak jumpa ambient lighting dia. Mana ambient lighting dia? Aku tak tahulah. Aku tak jumpa. Okey, dia ada 10 warna warna ambient lighting. Buat masa sekarang terlalu terang ambient lighting dia, mungkin segan kot tak keluar. Okey, dia ada 10 warna. Dia punya cermin cermin dia atas, tepi dan bawah. Kau rasa kereta ni memang senyap tau. Kenapa? Sebab dia datang dengan double laminated soundproof glass window. You understand? Okey, dari segi safety, dia datang dengan Hyundai Safety Sense. Dia ada blind spot monitoring, rear cross traffic alert, lane keep assist. Dia ada ACC with stop and go. Dia ada front collision alert. Dia ada safe exit. Dia ada rear occupant alert. Dia ada automatic high beam. Dia ada surround view monitor. Dia ada lead vehicle departure alert. Dia ada 6 airbags dan 2 ISOFIX. So kereta ni datang seperti saya kata tadi dengan engine 2.2 diesel. Aku nak masuk ke belakang sebelum aku cerita lagi. Jom kita ke belakang. Okey, boleh masuk boleh masuk. Kalau sebab dia seat seat 7 orang je. So kalau kita duduk kat belakang pun memang best. Dekat belakang ada aircon ke? Oh, aircon belakang hanya dari sini tau. Dari sini. Okey, aircon belakang kat sini, aircon row kat tengah tu daripada depan sana. So kenapa dia letak aircon kat sini? Dia nak sejukkan kepala chairman sajalah. Orang duduk kat belakang ni semua kuli lah. Patut letak kat belakang tu tak? Tak tahulah, pandai dia orang. Okey, kat belakang pun ada speaker, ada airbag dan ada USB. Nampak? Tempat letak barang dan letak cawan. Boleh buka dia punya cermin, buka secara manual. Secara manual. Dia ada sunshade. Aku bukakan sunshade dulu. Aku nak cuba. Kita buka secara manual. Ini memang apa ni, spek bas sekolah. Jangan main-main. Okey, harga kereta ni, aku dah bagi harga ke belum? Belum RM359,000, kita duduk di belakang. Dia datang dengan waranti 2 tahun, 50,000 km sahaja. Kalau anda mahu waranti 5 tahun dan 300,000 km, anda harus bayar lebih RM10,000 dan anda akan dapat free service package sekali lah. 5 tahun, 300,000 km. Kereta ni front wheel drive, datang dengan multi-link suspension. Okey, 0 to 100 ialah 12.4 saat. 12.4 saat, manakala top speed dia ialah 185 km/jam. Kau gila nak bawa kereta macam ni secepat 185 km/jam. Okey. Harga AFAD ialah RM1,000 lebih murah daripada kereta ni. Okey. So, adakah anda, bagi komen kat bawah sama ada anda akan beli kereta ni ataupun anda akan beli kereta AFAD. So, dari segi fizikal kita boleh tengok bahawa segi ruang lah, dari space wise,
kereta ni lebih besar, lebih senang untuk adjust dia punya seat. Okey, lebih fleksibel lah. Seat belakang pun boleh adjust ke depan, ke belakang. Dan oh, ini ambient lighting dia, baru aku jumpa ambient lighting eh. Ada 10 pilihan warna. 10 pilihan warna. Okey, seat kat belakang, ini rupa seat kat belakang dia. Dia ada stitching untuk membuat seolah-olah macam kereta mewah lah. Okey, selain daripada itu, duduk kat, tiga orang duduk kat belakang boleh, tapi bukan saiz aku. Kena saiz yang cute sedikit. Aku kena duduk sini ataupun duduk kat depan. So sama ada anda akan beli kereta ni atau anda akan beli kereta Toyota Alphard, terpulang lah. Tapi dari segi kemewahan, I think diorang dah try their best dah. Dia dah try their best. Dari segi kemewahan seat, memang dia menang. Dari segi digital cockpit, memang dia menang. Dari segi engine, mungkin kereta ni lebih powerful lah, lebih berkuasa. 177 PS dan 431 Nm torque. Tetapi, okay, walaupun daripada luar dia nampak cantik dan daripada seat ni dia nampak mewah, saya rasa lah, saya rasa orang masih akan pilih Toyota sebab identiti kemewahan dah lain. Seperti jam Rolex. Kenapa orang beli jam Rolex? Kenapa orang tak beli jam Seiko? Orang beli jam Rolex sebab nama dia. Orang beli brand. Orang bukan nak beli apa-apa. Dia beli brand je. Asalkan aku pakai Rolex, aku mewah. Betul tak? Sebab tu kereta macam Range Rover tu, walaupun kereta dia lepas lama-lama, dia bukan kualiti yang bagus sangat, tapi orang masih beli. Orang masih beli sebab nak branding saja. Okey, so itu saja walk around kita tentang Hyundai Staria. Dah panjang dah. Kita akan buat satu test drive. Harap-harap dia punya performance lebih bagus dan akan memihak dan akan meminang anda untuk membeli dia lah. So itu saja. Jangan lupa like, share, subscribe. Kita jumpa lagi di video pandu uji. Bye bye. Oh, saya lupa bagi tahu, di depan boleh letak barang eh. Ada tempat letak barang berkepuk-kepuk. Nampak? Oh, bagus ni. Ada banyak tempat letak barang. Dan di belakang pula pun sama. Okey, kalau kita tengok kat belakang, perbezaan dia dengan Alphard ialah dia ada banyak ruang. So kalau belakang tak nak duduk santai, kau letaklah beg kau kat depan, kat tepi, kat hallway, on the way. Ha, semua ada. Banyak tempat-tempat untuk letak barang eh. So kalau dari segi space, yang ni menang lah, kereta ni menang lawan Alphard. Dari pagi, kalau kau nak lain, iaitu kau nak design yang lain, kau dapat lah. Ini design dia, design yang lain daripada yang lain. Kau nak orang tengok kau, kau beli kereta ni. Sebab Alphard dengan Velfire dah biasa dah, orang tak nak tengok langsung.